Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada usahawan-usahawan BioLish. Untuk video ini, saya akan tunjukkan cara untuk anda top up e-wallet menggunakan kripto ke dalam akaun BioLish. Baiklah, saya akan menggunakan aplikasi Nezo Wallet sebagai tutorial untuk anda. Baiklah, ini adalah bahagian untuk dashboard Nezo Wallet. Yang mana di sini saya ingin tekankan kepada anda jika anda menggunakan aplikasi wallet yang lain anda boleh gunakan. Di sini saya hanya tunjukkan untuk bahagian aplikasi Nezo Wallet. Pertama sekali anda perlu membuka bahagian dashboard dan tekan di bahagian wallet. Kemudian tekan di bahagian XRP. Di bahagian XRP ni, jika anda ingin keluarkan amount yang ada, anda hanya perlu menekan di bahagian withdraw. Di bahagian withdraw ini, anda perlu pergi ke bahagian address dan tekan bahagian untuk scan. Setelah itu, anda hanya perlu scan QR code yang disediakan di bahagian scan to pay. Seperti ini. Pastikan bahagian destination tag anda betul dan sama seperti XRP tag yang telah ditetapkan. Kemudian anda boleh pergi ke bahagian amount dan masukkan amount yang anda ingin transfer ke dalam akaun e-wallet anda. Setelah itu anda perlu scroll ke bawah dan anda tekan bahagian withdraw. Dan anda hanya perlu tunggu sehingga anda memperolehi notifikasi security code untuk dimasukkan di bahagian yang disediakan. Seperti ini. Kemudian tekan paste. Di bahagian ini anda hanya perlu tekan bahagian open mail dan buka Gmail anda. Tekan di bahagian recent message daripada Nezo dan anda hanya perlu scroll ke bawah sehingga anda jumpa bahagian button confirm withdraw dan pilih apps Nezo. Dan anda akan dibawa semula ke dalam aplikasi Nezo yang mana di sini anda akan dipaparkan bahagian yang mana anda telah berjaya transfer amount tadi ke dalam akaun BioLish yang mana pihak syarikat akan top upkan ke dalam e-wallet akaun BioLish anda. Seterusnya, jika anda ingin melihat transaction duit wallet anda, anda hanya perlu tekan bahagian Manage XRP Wallet. Kemudian anda pergi ke bahagian menu button di atas. Dan di bahagian transaction ni anda tekan bahagian withdraw crypto dan automatik akan keluar segala detail untuk transaction anda. Baiklah, itu sahaja. Selamat mencuba.